Zara. Sedap aiskrim. Ha? Zara. Hai. Mana sini? Sedap aiskrim. Sedap. Nak. Nak apa? Nak apa sayang? Nak main. Main apa? Minyak betul. Boya, boya ada kat rumah. Habiskan aiskrim tu, pasal kita pergi beli air kat sana. Dia nak pukul 7 ni, takut habis. Tak malu ke? Cakap. Apa yang tak malu? Cakap rakan dengan mamu kabang. Sini ni, dengan ayah. Nizara. Nizara. Nak pergi mana? Nizara nak pergi mana? Nak. Nak apa? Makan tu habis, Kevin. Dia kena dari jauh. Takkan. Bagi kan, ambil kan. Ambil kan. Tengah. Ah, buang, buang. Buang. Wih. Lari sana, lari, lari. Ah, lari, rakam lari. Baik, berkejar. Tak nak. Ibu tak nak kejar. Penat. Izara, ibu penat. Meh sini, meh. Bye. Ibu nak balik. Jom. Sini. Sayang, ambil dia. Adik, meh sini. Ambil dia. Jom. Ambil lah dia. Saya ambil lah dia. Ambil lah. Jom. Jom balik jom. Pergi bilai jom. Jom kita bilai. Jom kita pergi bilai. Jom. Yeay. Jom.